Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alfam Bravo. Masuk. Bila ada gosip masuk, sepantas kilat Cik Koci masuk kereta. Gosip dalam kereta. Dekat-dekat like dan share tau. Assalamualaikum dan hola-hola guys. Selamat datang ke Cik Koci Channel. Gosip dalam kereta dengan hashtag sepantas kilat. Selamat Hari Raya Korban untuk anda semua. Jom-jom hari ni kita nak cerita mengenai DJ ini, Kantoikan Syamsul Yusof. Sekarang satu Malaysia dah tahu. Masya Allah, kantoikan apa pula kali ni? Okey, kalau anda nak tahu apa cerita sebenarnya, jom sama-sama kita roll VT ni, kita zas video ni. Hello. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh saya cakap dengan Cik Syamsul ke? Ya, saya cakap. Cik Syamsul, kami ni Mai daripada Marau. Kami ni nak tanya ni, kalau kok-kok lah Cik Syamsul boleh Mai kami punya buat tayangan amat. Berapa kami nak bayar ke, ha? Rasa tak ada bayar biasanya. Loh, bagus lah. Tak sangka anak Yusuf Haslam baik macam ni. Astagfirullahaladzim. Ini kakak siapa ni? Oh, minta maaf ni. Student ke siapa ke? Dok. Saya ni pembantu dekan. Oh, okey. Ha. Okay. Ni kalau Mai ni boleh bawa artis-artis juga ke mana? Tak, kalau ada artis pun bukan semualah kan. Pasal kadang-kadang ialah artis pun sibuk syuting. Kalau ada yang free, boleh. Oh, lah betul ke? Kami lah kat sini ni semua dok suka Syamsul. Alhamdulillah. Syah tu hang punya girlfriend nama apa? Atau Syah? Ya Allah, bukan girlfriend. Dalam filem punya girlfriend. Hai, hang tak usah duk kalut dengan kakak. Hang hari tu kakak. Mana? Tak ada lah. Awak hang malu dengan kau. Tak apa, kau tak kisah. Betul, bukan. Mana ada. Hang kata dalam surat khabar itu, kau baca kata ni, girlfriend baru saya, Syah, duk rapat-rapat pipi-pipi semua. Mana ada lah. Salah kot. Bukan ni, orang lain ni kot. Kau buat baru ni, hang ada buat khabar. Bukan. Hiburan. Minta maaf lah, kok ni gosip-gosip lupa nak baca. Yelah, biar apa pun benda ni, kat call scope. Lepas tu nanti akak cakap dengan saya punya sekretari. Nanti dia akan tanya bapak saya lah. Bapak lah? Tanya datuk lah macam mana kan. Kok takut lah nak cakap dengan datuk? Tak ada takut lah. Mok hang tak marah ke? Tak ada, tak marah. Tak apa, datin tak kisah? Tak kisah. Ni kok telefon hang ni pun tak tahu hang punya geprek marah kok sakit mampus. Tak ada girlfriend. Muka hang handsome lagu ni, takkan tak ada girlfriend? Tak ada handsome. Manis sikit lah. Loh, hang ni lawak lah. Muka hang tu handsome kalau tak ada girlfriend. Habak main kat Kok Samsiah. Kok Samsiah ada anak perempuan dua orang. Ya Allah, ya ke? Kok Samsiah kalau dapat hang jadi menantu, Kok Samsiah sini kau. Ya. Awak sakit apa? Sakit pening kepala ke? Tak ada. Minta maaf. Akak cakap dah buat muka saya merah pada apa ni. Oh lah, biasa lah. Orang handsome memang lagu tu. Kata. Mana? Tak ada lah. Okey, macam ni. Akak call ofis saya. Kok boleh cakap dengan Datuk? Bayar saya. Datuk Yusof? Ya. Kok cakap lah yang kok ni baru saja kena ke hang, Syamsul. Terkena apa? Terkena panggilan hangit. Ya Allah, saya dah agak hari siapa? Farah Fazana. Cek lah, Farah Fazana. Ya Allah, saya tolong kut. Hari-hari dengar Hot FM pun kena juga. Syamsul. Yo. Sebelum awak buat tayangan Evolusi KL Drift 2 awak. Ya. Yeah. Satu Malaysia dah tahu awak baru terkena. Panggilan hangit.
Ish, Syamsul ni rupanya kena panggilan hangit daripada Hot FM. Farah Fauzana yang buat panggilan tu. Tapi macam comel je kan. Rasanya bila Syamsul ni dipuji handsome, nampak, walaupun tak nampak muka kan, walaupun dengar suara je, tahu dia macam malu-malu, macam merah-merah mukanya tu. Baguslah Syamsul ni. Ini panggilan hangit yang telah dilakukan pada beberapa tahun dulu ya, semasa dia keluarkan filem Evolusi KL Drift. Dah lama tu kan. Dan kepada anda semua, seperti biasa, jangan lupa, jangan kedekut untuk like, share dan subscribe Cikgu Cik Channel. Kosik dalam kereta dengan hashtag Sepantas Kilat. Dari subuh, Cikgu Cik bagi kosik terbaik semestinya dalam kereta. Terkadang mengejutkan. Sampailah ke malam, jangan kedekut like dan share tau. Hashtag Sepantas Kilat. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Sebagai penggemar media hiburan, harus berhati-hati dalam memilih sesuatu isu. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan. Jangan meletakkan kepercayaan penuh dan membuat spekulasi atas perkara yang kita tidak pasti. Menghayati hiburan boleh, jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka.